265 projek perumahan penjawat awam 1 Malaysia PPA1M melibatkan 118,441 unit telah diluluskan di seluruh negara. Angka itu melepasi sasaran awal 100,000 unit. Tegas Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah, kerajaan akan cuba menyediakan 200,000 unit kediaman PPA1M menjelang 2018. Ini bagi memenuhi permintaan yang tinggi daripada penjawat awam. Yang dah siap sebenarnya kita ada 531 unit, dalam pembinaan hampir siap 25,042. Ya, dalam tahun depan saya rasa kita akan serahkan kunci seluruh Malaysia. Tapi tumpuan utama di Putrajaya. Sebab dia bermula di Putrajaya. Di luar sebenarnya yang unit 530 dan sebagainya, projek-projek kecil. Ada yang melibatkan 100 rumah seperti di Tawau dan sebagainya. Tan Sri Dr. Ali Hamzah ditemui pemberita selepas majlis penyerahan surat tawaran PPA1M, Residensi Bayu Andaman, Bandar Sentul Utama di Ibu Negara.